بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الأمين بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين وهو قدوه الى الناس بشيرا ونذيرا بين يديه الساعه فقد كان فيه اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا ما يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصهما فقد ضل وغوى اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه الحمد لله شكر كَهَدْرَ الله سبحانه وتعالى أنا دبغي kepada kita كلابان kekuatan maka dapatlah kita meneruskan kehidupan kita dilepaskan semula roh yang diambil waktu kita tidur dilepaskan semula kepada kita dikembalikan kepada kita maka dapatlah kita meneruskan kehidupan kita maka sebab itulah kita sebut apa alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nushur okay. segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita setelah setelah kita di, dimatikan seketika tapi kok mana pun ala kulli hal akhir sekali kita tak boleh lepas daripada kembali kepada al kepada Allah kita akan kembali juga kepada Allah dalam uh, kehidupan kita yang Sepenuhnya matlamat daripada penciptaan kita manusia ni apa dah? Untuk beribadah kepada Allah. Khalaqna laqad al insana apa nama? Wa ma al jinna wal insa illa liya'budun. Tidak ku ciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadat kepada-Ku. Di dalam usaha kita melaksanakan ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla Allah Subhanahu Wa Taala telah mengutuskan roh Rasul dan tujuan Rasul tadi diutuskan adalah untuk mengajar kita bagaimanakah cara kita nak menjalani kehidupan kita sebagai apa? Sebagai hamba hamba Allah yang taat patuh kepada kepada Allah. Insyaallah pagi ini kita akan disajikan dengan satu hadis dan hadis ini adalah hadis yang sahih yang telah dikeluarkan oleh Al Imam Bukhari dalam kitab sahihnya dalam uh, kitab Al nikah bab anjuran untuk bernikah no? dan juga hadis ini diriwayatkan oleh imam-imam yang lain no? mengisahkan uh, hadis ini diriwayatkan oleh Anas bin Malik yang kita sebelum ni kita dah ambil hadis Anas tak kan Anas bin Malik seorang sahabat Nabi Okay, kita baca hadis ni kita An, An Anas ada saya sertakan dalam apa nama dalam grup kita tu tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat yang mengikuti secara apa nama secara live boleh uh, rujuk hadis tu di dalam grup grup pengajian Ihya Sunnah tu ada saya sertakan di situ hadisnya berbunyi An Anas radhiyallahu anhu qala جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما أخبروا كأنهم تقالوها فقالوا أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر قال أحدهم أما أنا فأصلي الليل أبدا فأم أ... فأم أم أما أنا فأصلي الليل أبدا وقال الآخر وأنا أصوم الدهر أبدا ولم أفطر وقال الآخر وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا هبه سيتو كيساه ده هبه دي كالو kalau kamu boleh tulis, kamu kena فجاء no. رسول الله صلى الله عليه وسلم اليهم فقال: أنتم أنتم الذي قلتم كذا وكذا؟ أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. لكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي alaiha minni. Okey, hadis ini adalah hadis yang sahih yang telah diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga imam-imam uh, uh, hadis yang lain. Okey, mari kita tengok. Asal asal ibadah kaedah. Ha. Uh, kaedah, no, kaedah yang kita nak kena faham dalam agama dalam beragama ni, bah. Aslul ibadah haram. Asal asal ibadah haram, tak boleh tak boleh kita buat kecuali yang disuruh. Ini kaedah. Kaedah dalam agama Muhammad no. Asal-asal agama, asal-asal ibadah semuanya tidak boleh kecuali yang disuruh. Okey. Asal-asal kehidupan ni dibolehkan kecuali yang dilarang. Maksudnya dalam kehidupan kita ni semua boleh kecuali yang dilarang. Apa benda pun kita boleh. Kita nak makan apa benda pun boleh. Tapi yang tak boleh pada yang dilarang. Pakaian macam tu juga. Semua boleh kita pakai kecuali yang di di yang di dilarang. Kita nak buat kerja macam tu juga. Semua kerja kita boleh buat kecuali yang di yang dilarang. Ha. Yang dilarang. Adapun aib ada adapun ibadah semua benar kita tak boleh buat kecuali yang disu, disuruh. Ha. Tu, nak kena faham pula kaedah tu. Macam tu juga dengan para, para sahabat Nabi ni. Ada tiga orang kita. Ada tiga orang sahabat Nabi ada tiga orang semua depa mari bukan kata orang yang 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 sahabat-sahabat kecil bukan sahabat-sahabat yang tidak terkenal mereka ni adalah sahabat-sahabat yang terkenal noh sahabat-sahabat yang hebat-hebat mereka ni orang yang kuat-kuat orang yang masyhur mereka ini noh ada tiga orang yang datang ke rumah Nabi sallallahu rumah isteri-isteri Nabi sallallahu sebab apa sebab Nabi ni dia ada banyak uh, rumah, ada banyak isteri, dia ada banyak rumah dia. Jadi depa mari Nabi tak ada, jadi depa pi jumpa isteri-isteri Nabi lah. Tu maksud dia. Dan Nabi tak ada rumah, jadi depa jumpa dengan isteri-isteri isteri-isteri Nabi. Ha? Dan uh, pasal apa, tujuan depa pi jumpa isteri-isteri Nabi ni? Tujuannya nak bertanya tentang cara Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan ibadah. Nampak tak? Kita tengok oh nabi ni Allah Taala turun ayat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah. Selam itu contoh teladan yang yang terbaik. Jadi depa pun nak tengoklah nabi buat lagu mana cara yang nabi beribadah beribadah. Jadi depa pilah. Pi nabi tak ada berjumpa dengan siapa? Isteri-isteri nabi. Lalu depa tanya isteri-isteri nabi, "Falamma ukhbiru" apabila diberitahu, ah, ha? apabila dikhabarkan kepada mereka tentang ibadah Nabi SAW. alaihi Sekian wasallam sekian-sekian nabi ibadah leguning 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 leguni, kan lalu setelah mereka diberitahu tentang ibadah beliau SAW... alaihi wasallam apa apa respon dia? Mereka menganggap ibadah beliau itu sedikit sekali. Falamma ha, ukhbiru kaannahum taqallu. Bila di, diberitahu tentang cara Nabi beribadah Ha? Ka'annahum taqalluha. Seolah-olah mereka memperlekehkan. Taqalluha. Seolah-olah mereka memperlekehkan, memperkecilkan. Maknanya memandang ibadat Nabi ni eleh teratu je. Ha. Maknanya Nabi tu kan. Tu kan Nabi buat ibadat banyak tu je. Kan? Okay. Lepas siapa yang... Apa nama... Ha, mereka jadi heran ni, kan? jadi lalu lalu dinyatakan. Apa kata mereka? Uh, mereka kata, mereka berkata, kita ini tidak ada apa-apa. Tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan Nabi SAW. Beliau SAW telah diberikan ampunan atas semua dosa-dosanya. Baik yang telah lewat maupun yang telah datang. Maknanya apa dia? Makna mungkin maksud dia kita, dia tak apa Dia buat ibadat sikit pun. Kan? Pasal apa? Nabi ni telah diampunkan dosa dia. Tak apa Dia buat ibadat sikit pun. Kita ni. Ha. Ini, ini memang mainan. Oh, orang, orang di akhir zaman dia kata gitu. tu Nabi. Kita bukan macam Nabi. Nabi tak apa Dia ahli syurga. Dia boleh masuk syurga dulu lagi. Dia tak ada masalah. Allah ampun dosa dia. tu Nabi. Nabi boleh lah dia tak dia tak sembahyang pun tak apa. Ha, dia tak buat ibadat pun tak apa, tak buat amal pun tak apa pasal apa? Sebab Allah ampun dosa dia. Dia maksum, dia ahli syurga, dia orang yang mula-mula mengetuk pintu syurga. Tak ada masalah ni kita ni. Kita nak kena buat amal yang banyak. Betul ke tu? Ha, kita ni kena buat amal yang banyak pasal apa? Buat lebih lebih pada Nabi kita tak apa. Pasal apa? Pasal kita ni tak serupa dengan dengan Nabi. Ha, kan ada kita kita ni bukan semacam Nabi. Kan? Aina nahum min nabi sallallahu alaihi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhir. Manakah kita jika dibandingkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana sudah diampunkan untuk baginda dosa-dosa yang telah lalu dan yang akan datang. Itu satu penafsiran. Satu penafsiran lagi. Maksud perkataan ni, ish. Takkan Nabi macam tu kot? Lekih Nabi ni makna kita hebat lagi daripada Nabi lah. Ha, itu satu penafsiran. Dan Nabi ni, seolah-olah Nabi ni Uh, apa nama tak hebatlah kita hebat lagi lah daripada nabi sebab apa sebab nabi malah buat amal kita rajin oh kalau kita berzikir kepada Allah pun bagi nak pecah masjid oh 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 oh, oh. kan kalau nabi nya sikit-sikit ya kan Sikit -sikit, ya? kalau kita semayang semayang lebih pada nabi lagi ha oh, okey mari kita tengok apa alasan dia sahabat tadi ni kata qala ahaduhum Qala ha, ahaduhum Ama ana Amma ana Fa inni usalli Usalli layla abada Yang pertama kata wah Aku ni Semayang malam Sampai tak tidur Abada tu selama-lamanya Maknanya wah Semayang malam sampai tak tidur Dia seolah-olah dia tak tidur Memang ada cerita ni Ada seorang sahabat Nabi Saya tak ingat dah Dia pergi ziarah sahabat dia sahabat nabi juga sahabat nabi pergi ziarah sahabat nabi yang lain lalu dia diberi dhiaf. dia beri orang kata apa diberi eh, beri, eh selayanan sebagai tetang, tetamu sebab sahabat-sahabat dia faham bila tetamu datang kita kena layan kita tak boleh biak tetamu kita kenapa kena kewajipan kepada kita melayan tetang, tetamu lalu dia layan tetamu dia diberi makan diberi semua dia tak makan pun oh ni, sahabat ni, dia tak makan pun Ha? Oh, nanti insyaAllah ada ruang nanti kita cek hadis tu. Ya, kita ambil secara ilmiah. Uh, apa nama? Kemudian dia sediakan tempat tidur. Dia dia tak tidur pun. Dia pergi semayang. Jadi sahabat ni. Sahabat ni dia heran tengok. Eh makan pun. tak bagi aku makan. Kemudian bila time apa nama nak tidur. Dia sediakan tempat tidur. Okey lah. Bagus lah dia layan ni Tetamu dia. Dia pun aku pun tidur. Tengok dia duduk semayang. Nah, kan? Aku jaga. Tengok dia duduk. Semayang malam lagi. Kan? Aku pun tidur. Sampailah satu ketika. Maknanya sampai dah waktu sepatutnya aku bangun malam. Aku pun bangunlah semayang dengan dia. Maknanya dia semayang malam sepanjang-panjang malam. Tak tidur langsung. Kuk-kuk lah dia tak tidur dengan aku. Tak apalah. Kuk dia masuk pergi tidur dengan isteri dia kah. Tak ada masalah lah. Tapi tak. Aku tengok dia tu bila aku jaga dia ya, tengok dia duduk semayang. Jaga dia ya, tengok dia duduk semayang. Jadi keesokannya sahabat Nabi ni pergi mengadu hal itu kepada Nabi SAW. Lalu Nabi SAW marah. Nabi kata apa? Inna lillahi alaika haqqah wa li nafsika alaika haqqah wa li ahlika alaika haqqah fa'ati li kulli di haqqin haqqah. Sesungguhnya bagi Allah ke atas kamu itu ada haknya. Itu hak peribadatan. Bagi kamu ke atas diri kamu itu ada haknya iaitu kena rehat. Dan bagi isteri kamu ke atas kamu ada ada bagi keluarga kamu ke atas kamu ada haknya iaitu apa hak melayan mereka jadi apa nama nabi SAW kata berilah yang berhak itu akan haknya ya, tubuh badan kita kena berehat nah, kan isteri eh, apa nama ahli keluarga kita kena kita kena layan dia juga begitu juga Allah Taala kita kena kena beri hak dia pada hak Allah beribadat kepadanya okey tak apalah yang kedua pula Wa qala dia kata aku semayang sepanjang sepanjang malam. Wa qala wa qala wa qala akhar. Kata seorang lain pula, hak seorang lagi. Ana asumu dahra wa la Oh, dia kata aku puasa selama-lamanya, tak pernah pun buka. Apa maksud dia Muhammad? Hari-hari puasa, puasa hari-hari. Dia tak pernah pun tak tak puasa. Hari-hari dia puasa. Hari Jumaat dia puasa, hari Sabtu dia puasa, hari Ahad dia puasa, hari Isnin dia puasa, hari Selasa dia puasa, hari Rabu dia puasa, hari Khamis dia puasa. Hari-hari dia puasa. Nampak tak? Dia tak pernah pun tak puasa. Malam? Malam makanlah. Ha, bukan maksud puasa sepanjang masa ni. Malam pun puasa juga. Eh, puasa siang hari lah. Dia puasa setiap hari dia puasa. Okey. Kau ni lah. Kemudian orang yang seorang lagi pula kata wa qala akharu ana a'tazilun nisa fala atazawaj aku menjauhi wanita dan aku tidak berkahwin. Ha, oh, kenapa? Karena apa nama? Dalam ayat dalam al-Quran dalam hadis jaga-jaga daripada wanita, kan? Uh, jauhi daripada wanita. Kemudian dia ni dia faham kata apa? Jauh daripada wanita tu hingga dia tak menikah. Ha, oh, okey, tak apalah. Kisah para sahabat tiga orang tadi ni. Apabila berita ni sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seterusnya apa dia Anas kata apa faja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaihim lalu datanglah Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka Nabi pun cari mana dia ni tiga orang sahabat aku ni yang hebat sangat tadi ni yang mana yang seorang tu kata aku semayang hingga tak tidur. Hak seorang lagi pula kata apa? aku puasa sehingga tak pernah pun selang hari-hari puasa. Hak seorang lagi kata apa? Aku tidak pernah pun berkahwin. Kerana apa? Menjauhi daripada wanita. wanita. Maka Nabi so SAW panggil dia apa? Nabi kata apa? A'antumul ladhi qultum kada wa kada. Kata hampa ke? Yang kata begian-begian-begian. Hak seorang ni kata apa? Puasa aku semayang hingga tak tidur. Aku puasa hingga tak buka. Aku puasa aku menjadi ini hampa kan? Ha? Maka mereka pun setelah mereka mengaku. Maka Nabi SAW kata apa? Hama ketahuilah. Wallahi demi Allah. Inni la lillah. Sesungguhnya aku adalah orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu sekalian. Jangan kamu anggap kata kamu tu bila kamu buat amal macam tu keadaan dia, kamu boleh anggap kata kamu tu boleh menandingi aku pada ketakutan kepada Allah. Oh, dan Al-Quran Allah kata apa? Innama yakhshallah Innama yakhshallah min ibadihi al-ulama Innama yakhshallah min ibadihi Al ulama sesungguhnya yang paling takut kepada Allah daripada hamba-hambanya siapa dia al ulama orang yang ngerti sebab tu dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kata fadlul alimi ala alabidi kafadli ala adnakum ala sa'iri adnakum kama kama qala -ka sallallahu alaihi wasallam kelebihan orang alim ke atas orang yang rajin buat ibadat, buat ibadat tanpa ilmu. Kelebihan orang yang berilmu ke atas orang yang rajin buat ibadat, ahlul ibadah yang tak berilmu adalah seperti kelebihan aku ke atas orang yang paling lekeh sekali di kalangan kamu. Nampak tak? Itu kelebihan siapa? Orang yang beribadat dalam keadaan dia berilmu dia lebih lagi daripada orang yang beribadat tanpa ilmu. Sebab itulah bila kita nak ber, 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 beramal, beribadat, kita mesti ketahu, kita tahu dulu ibadat yang kita buat tu betul atau ti, tidak jangan pakai kita hantam. Berasa nak buat amal yang macam ni kita buat, berasa nak buat amal yang macam ni kita buat, tengok orang buat kita buat, tengok orang buat kita buat tak boleh. Kita pastikan adakah amal ibadat itu betul atau tidak. Adakah ibadat itu sahih atau tidak sahih? Adakah ibadat itu ada contoh daripada Nabi atau tidak? Sebab syarat sah sesuatu amal itu menjadi amal soleh. Berapa? Berapa? Dua. Apa dia? Ikhlas dan itibak. Ha, mesti ibadat itu tidak ada syirik. Dan mesti ibadat itu dicontohi daripada siapa? Daripada Nabi SAW. Kalau tidak, kemada itu tak tak diterima tak pakai okey lalu Nabi kata aku adalah manusia yang paling takut kepada Allah dan aku adalah paling yang bertakwa yang paling bertakwa na ini la akshakum lillahi wa lah aku paling takut dan paling bertakwa kepada Allah walakinni asum lakinnni asum wa, wa uftir. tapi aku berpuasa dan ber Buka. Sebab tu ada di sana hadis-hadis yang meriakan Nabi SAW, para sahabat cerita kalau kamu nak nak tengok Nabi SAW berpuasa, seolah-olah Nabi tak pernah pun tak puasa. Kalau kamu nak tengok Nabi tak puasa, seolah-olah kamu melihat Nabi seolah-olah tak pernah berpuasa. Nampak tak? Apa maksud dia? Maknanya, Nabi SAW itu sempurnanya dia apa dia? Nak puasa pun ada, tak puasa pun ada. Kadang-kadang dia puasa, kadang-kadang tak. Sebab tu ah uh, uh, eh ekoran daripada hadis ini juga uh, ada seorang sahabat Nabi pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam kata wahai Rasulullah aku nak berpuasa kan aku nak berpuasa lalu Nabi kata kamu puasalah sebulan sekali sahabat ni kata apa aku lebih mampu maka Nabi kata gerang puasalah pada hari-hari putih 13 14 15 Tiga hari sebulan. Nah, dia kata kepada Nabi, aku mampu lebih daripada itu lagi. Maka Nabi kata kepada dia, puasalah dua hari seminggu. Apa dia? Isnin dan Khamis. Mana ada berapa hari? Sekurang-kurangnya, lapan hari. Sebab seminggu uh, se sebulan ada empat minggu, maknanya empat kali dua, lapan. Maknanya sekurang-kurangnya lapan. Okey. Dia kata lagi, aku boleh puasa lebih pada tu Rasulullah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Inna afdalas salati salatu Daud wa inna afdalas siyami siyamu Daud. Sesungguhnya semayang yang paling afdal, yang paling bagus, yang paling utama ialah seperti semayang Nabi Daud dan puasa yang paling utama yang paling baik ialah seperti mana puasa Nabi Daud. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman. Di mana Nabi Daud dia puasa sehari dan dia berbuka satu hari. Maknanya apa maksud dia? Dia puasa selang sehari. Ha, puasa selang sehari. Macam dia puasa hari Isnin, hari Selasa dia buka. Hari Rabu pula dia puasa, hari Khamis dia buka, hari Jumaat dia puasa, hari Sabtu dia buka. Hari... Macam itulah. Maknanya sehari dia puasa, sehari dia tak puasa. Ha itu pola puasa yang terbaik no? Dan buat sebaik-baik semayang Ialah semayang Nabi Daud Maknanya dia tidur Kemudian dia bangun solat, Kemudian dia tidur sikit Kemudian dia bangun pula solat ha, Macam tu ha, kan? Tak ada lagi yang lebih baik daripada tu Maknanya siapa yang puasa hari-hari Jangan duk pasang kata dia Terbaik Maksudnya, Sebenarnya dia telah melanggar syarak. Dia telah melanggar sunnah Nabi. Ha? Ha, dia duk pasang kita dia puasa baik. Oh, aku hebat. Ya. Puasa hari-hari tak. Bukan. Macam tu juga orang yang semayang. Dia semayang sampai tak ponti-ponti. Kan? Dia duk pasang kita dia bah. Bagus. Tak. Sebab apa? Hadis tadi, Nabi kata apa? Kita pun ada hak ke atas diri kita. Faham tak? Apa dia? Bere, Berehat. Kena rehat. Ha, nanti... Allah kata Nabi SAW kata innallaha la yamalu hatta tamaka Allah taala tak jemu nak bagi pahala kepada kamu Allah kaya Allah kaya Allah banyak benda boleh bagi kepada kita segala-galanya tetapi kita yang akan jadi je jemu ha, bila kita dok buat sangat lama-lama kita je jemu ha, kita buatlah Nabi SAW kata khairul umur ausa ausa tu sebaik-baik pekerjaan ialah pertengah pertengahan ha? Maka dalika ja'alnakum ummatan wasata. Demikianlah kami jadikan kamu umat pertengah pertengahan. Tak boleh melampau-melampau, noh. Tak boleh melampau. Allah kata bala taghlu fi dinikum. Jangan kamu melampau dalam agama agama kamu. Lalu Nabi kata lagi, noh, Usalli wa uftir wa usalli uh, asum wa uftir aku puasa dan aku buka wa usalli wa arqud aku semak salat dan aku tidur aku berehat wa atazawwaju nisa dan aku ber, aku mengahwini wanita faman raghiba an sunnati falaysa minni siapa yang eh, yang benci yang tak mau kepada sunnahku maka dia bukan daripada golonganku apa yang kamu faham di sini Maknanya, tak boleh kita menyelisihi nabi dalam beribadah. Kadang-kadang kita berasa kata kita nak buat, kita mampu buat lebih pada tu, tetapi yang lebih pada tu tu kalau menyanggah nabi maknanya tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Majlis ha, sebelum ni kita ada adik kita apabila aku uh, larang kamu janganlah kamu dekatinya dan apabila aku memerintahkan kamu bila aku suruh kamu maka buatlah mengikut kemam kemampuan kamu ha no buatlah ikut kemam kemampuan kamu no okey okey di sini kita dapat faham ah ha? ha tajuk kita tadi ni terjawablah tajuk kita tadi ni apa dia tajuk kita tadi ni ha lupa dah Tajuk kita hari ni apa dah? Ha. Apa dah? Tak, tajuk kita, tajuk kita hari ni ni. Tajuk kita ni. Ha, oh, ya, tak, boleh, tak tahu. Boleh, boleh ibadat Ha, ah, tak, tak boleh lebih daripada ibadat Nabi. Jangan lebih. Ha, ada orang dia anggap kata, "Eh, kita, macam tadi. Tadi Ustaz beritahu ada ulama tafsir hadis maksud apa dah?" Maknanya Nabi tu tak apalah dia tu dia ampun dah dosa dia. Kita ni kita kena buat lebih daripada Nabi, tak boleh. Dengan tak boleh. Kita tak boleh buat kecuali apa yang Nabi Nabi buat tu kita nak kena faham. Sebab tu dalam hadis yang selalu kita duk baca apa dah. Zaruni ma taraktukum. Biarlah apa yang aku tinggalkan untuk kamu. Maknanya lagu tu aku tinggal hampa-hampa buat macam tu. Jangan duk lebih-lebih. Ni kan? Contohnya kita dalam semayang, kita takbir. Kata Nabi dia takbir, sama ada sama paras, bau ataupun sama dengan teling, telinga. Tak bolehlah kita lebih sampai kepala. Aku semangat. Tak boleh. Tengok Allahu Akbar. Tak boleh. Ni kan? Macam sujud macam tu juga. Nabi ni sujud macam tu je. Kita tonyuh kepala kita. Sampai bengkak habis dari-dari. Dari. Tak boleh juga. Tak boleh juga. Ha? Nabi buat macam tu kita buat macam tu eh. tak boleh melebihi ha? tak boleh juga mengurangi eh, tak boleh mengurangi hmm. macam macam mana yang Nabi buat macam itulah kita kita buat sebab apa banyak orang baca ayat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah kan sungguhnya bagi kamu pada diri Nabi itu contoh teladan yang terbaik tapi bila nak buat ambil contoh Nabi tak tak pun tak ambil contoh daripada Nabi, ambil contoh daripada lain. Ha, kan? Ha. Lepas tu macam-macam lah. Takwilan dia. Macam-macam lah cakap kita. Ha, cakap kan. Tu sahabat-sahabat buat lainnya daripada Nabi buat. Sahabat-sahabat tu siapa? Kamu tu siapa? Mereka dah ada autoriti daripada Nabi. Nabi kata, hendaklah kamu berpegang dengan sunnahku dan sunnah khulafak. ar rashidin ada kita ni ada ke? Ada orang Nabi SAW bagi lesen kat kita nak buat ikut suka kita. Tak boleh. Para sahabat pun depa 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 buat nampak yang tak semacam dengan Nabi buat. Ada sebenarnya, ada depa faham apa yang Nabi yang Nabi suruh tu. Kita kita nak reka tak boleh lah. Sebab kita tidak ada kuasa, tidak ada authority kau panggil. Tak ada, tak ada lesen. Tak ada lesen, tak sedar pandai, tak sedar memandai. Noh, kenapa? Kalau kita nak buat apa yang Nabi SAW tinggalkan kepada kita pun, kita dah tak, lah, tak larat dah. Banyak dah. Banyak dah. Kan? Nak puasa hari Ashura 9 dengan 10 pun, tak larat dah. Tambah nak buat lebih daripada tu. Merangkak dah nak buka puasa. Kan? Ha, Tambahlah nak buat yang lebih daripada tu lagi. La ilaha illallah. Okey. Apa yang kita dapat ni? Banyak tak faedah ni kita mari di sini duduk sini sepanjang hari? Tiga hari, dua malam. Ada tak benda yang kita dapat nak bawa balik mari ni? Ni kita nak, kalau nak tengok lah. Kalau balik nanti, lagu mana kamu berubah ke tak? Tak berubah ke tak nak tengok? Kalau cara tak berubah, tetap mari dah. Eh. Tak ada faedah. Kan? Kalau balik pi nampak okey ada perubahan. Ada menam peningkatan pada, pada apa nama? Pada keimanan dan juga ukhwah. Kita nak bina iman dan ukhwah di sini. Tiga, tiga hari, dua malam kita duduk sini nak tengok. Lagu mana keadaan kamu? Kita bukan ramai pun, tiga orang eh. Nak tengok lagu mana kekuatan kita, kemampuan kita. Kan? Ha, ah, cakap lah ni, kan? Cakap lah ni, ni okey ke ya? lah. Nampak? Okey, Alhamdulillah. Kan? Kita sikit lah, ya, tiga orang tu kan. Kita tak mampu kot nak membina kekuatan. Kan? Kadang-kadang sikit tu nak beza dengan banyak. Lebih bagus sedikit daripada banyak. Kalau banyak pun nak buat apa? Celaru ya. Nabi kata apa? Oh, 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 umat di akhir zaman ni akan di kerumun akan dikerumun tahu kerumun akan dikelilingi oleh musuh-musuhnya seperti mana semut mengelilingi benda manis semut mengelilingi Kerumun di gula sahabat-sahabat tanya aw min qillatin nahnu yauma idin ya rasulullah kanas adakah kerana umat akhir zaman ini sedikit nabi kata apa Ghusa'un ka rusaa ramai banyak macam Tapi banyak macam buih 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 tak tahu buih Buih ada faedah tak Tak ada faedah Cakap budak-budak main Gitu je lah Lepas tu Hilang Usa'un Kau usa'i Islam Umat Islam banyak tak Kalau nak tengok banyak tak banyak Bila Muhammad Ha Itulah nak tengok bila Di mana nak tengok Tengok Ha Tengok di bazar Ramadan Ha. Banyak tak? Kita nak berjalan masuk pun tak boleh. Kalau bazar Ramadan tu. Tengok di bazar Ramadan. Tengok di mana lagi okay, Muhammad? Pasar malam. Pasar malam tu tak ada malam lagi. Dah penuh dah Pertama sekali waktu mana? Maghrib. Kalau nak tengok umat Islam ni. Berapa ramai yang terpakai? Nak tengok di mana? Berapa ramai yang yang betul-betul umat Islam ni banyak ke tak? Tengok di mana? Tengok di masjid. Satu tengok di masjid. Tak boleh lagi tengok di majlis-majlis ilmu. Tengok di masjid, waktu semayang ramai tak? Ramai. Tapi waktu mengaji? Tak banyak. Kan? Waktu semayang ada berapa sah? Tiga sah, empat sah. Kan? Ha, ah, kita pun kena semayang di luar. Tapi bila mengaji, tinggal satu sah. Satu sah pun tak sampai. Nah, kan? Satu seorang boleh tengok kau nu duduk tiang nu, kau nu duduk tiang nu, duduk di belakang oh, Tiga orang duk menyembah. <laughs> duk menyembah di belakang. Ha, ah, tu tu mak Islam di akhir zaman. No? Nabi kata apa? Rusaun ka rusais Mereka itu adalah buih seperti buih-buih selepas daripada banjir. Allah akbar. Kita nak jadi buih Ya? Ha, itu kita punya apa nama kita punya cara kita di pusat ayat usnah kita tak tak maulah tambah-tambah uh, lagi dengan kemampuan kita jadi kita tak maulah terima oh kita terima sikit-sikit ikut kemampuan kita kita doalah insyaallah moga-moga Allah, Allah taala beri kekuatan dan kemampuan kepada kita lepas ni kita akan tambah lagi mungkin okay, setahun kita ambil dua orang lah ni kita ada tiga orang tahun depan kita ambil dua orang jadi berapa lima tahun bahon ni lah kamu dah ada kekuatan dah kamu pula akan bimbing orang lain pula jadi tujuh Kemudian daripada tujuh mungkinlah akan bertambah, -bertambah. insya insyaallah maka kita bukan nak nak kepada apa ramai tapi kita nak nak kepada apa kualiti kita nak kepada kualiti macam itulah kamu kalau kamu mari sini kamu tak ada kualiti rugi kan tengok sampah banyak pun kamu langkah begitu tak kena Jadikan pengajaran. Nampak tak? Ini kena ada sensi, sensitivity. Ha, kena ada apa? Sensitivity. Tahu benda. Otak kena berjalan selalu. Apa benda nak kena buat. Ha, macam mana? Yang Nabi SAW didik dan ajar para sahabat. Moga-moga Allah SWT menjadikan kita dari kalangan umat yang mana? yang sentiasa mengikut jejak langkah sahabat. Nabi SAW saham, barulah kita diboleh boleh dipanggil layak dipanggil mana? ahli sunnah ahlus sunnah wal jamaah al ahlus sunnah wal jamaah aku <tod> qawli hada wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala muhammad walhamdulillah rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wassalamualaikum warahmatullahi وبركاته والى اللقاء